Baiklah saudara, sebelum kita ke berita seterusnya, kita ikuti sidang media perkembangan status terkini COVID-19 bersama Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera bersama dengan saya adalah seluruh rakyat Malaysia. Berdiri bersama dengan saya adalah Datuk Dr. Rohaizat. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 47 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 kini melebihi 5 angka, iaitu sebanyak 10,014 kes bersamaan dengan 87.2% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 1 Oktober 2020 jam 12 tengah hari, terdapat 260 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah 11,484 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 telah meningkat kepada 1,484 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 telah menurunkan daripada 260 kes baru yang dilaporkan hari ini. Hanya 1 kes import telah dilaporkan dan telah mendapat jangkitan di luar negara yang melibatkan seorang bukan warga negara mengembara daripada negara United Kingdom, bukan warga negara mengembara daripada wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Daripada 259 kes penularan di dalam negara, 259 kes penularan di dalam negara, 130 kes adalah warga negara Malaysia dan 120 pada 259 kes tersebut, sebanyak 31 kes mempunyai sejarah perjalanan ke Sabah. Ini menjadikan jumlah kes dilaporkan mempunyai sejarah perjalanan ke Sabah sejak 20 September 2020 adalah sebanyak 119 kes. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 118 kes telah dilaporkan pada hari ini. 74 kes daripada kluster laut yang kesemuanya melibatkan bukan warga negara. 10 kes daripada kluster benteng lahan datu yang kesemuanya melibatkan warga negara. 10 kes daripada kluster bangau-bangau yang melibatkan 9 warga negara dan 1 bukan warga negara. 11 kes saringan bergejala yang kesemuanya melibatkan warga negara. 6 kes saringan komuniti yang melibatkan warga negara, 1 kes daripada kluster bakau yang melibatkan warga negara. 1 kes daripada kluster baru iaitu kluster Johor yang melibatkan bukan warga negara. 1 kes daripada kluster Sakong yang melibatkan warga negara. 1 kes saringan rujukan ke hospital yang melibatkan warga negara. 1 kes saringan sebelum pembedahan yang melibatkan warga negara. 1 kes saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 yang melibatkan warga negara. Dan 1 kes saringan masuk kerja yang melibatkan bukan warga negara. Seterusnya di negeri Kedah, 98 kes telah dilaporkan pada hari ini. 88 kes daripada kluster baru iaitu kluster Tembok yang melibatkan 35 kes warga negara dan 53 kes bukan warga negara. 5 kes saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 iaitu kes 11,212 yang kesemuanya melibatkan warga negara. 3 kes daripada kluster baru iaitu kluster Bah Ketil yang kesemuanya melibatkan warga negara di Baling dan Langkawi. 1 kes saringan pulang daripada kawasan berisiko tinggi Sabah yang melibatkan warga negara. 1 kes saringan bergejala yang kesemuanya melibatkan warga negara. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 13 kes telah dilaporkan.
12 kes saringan pulang daripada kawasan berisiko tinggi di Sabah yang kesemuanya melibatkan warga negara dan 1 kes saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19 iaitu kes 11,251 yang melibatkan warga negara. Di negeri Selangor, 13 kes telah dilaporkan. 9 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi di Sabah yang kesemuanya melibatkan warga negara. 3 kes pada kluster baru iaitu kluster Jalan Meru yang melibatkan warga negara dan 1 kes saringan bergejala yang melibatkan bukan warga negara. Di negeri Johor pula 5 kes telah dilaporkan pada hari ini, 4 kes daripada kluster Bakawali yang kesemuanya melibatkan warga negara dan 1 kes saringan pulang dari kawasan berisiko iaitu Sabah yang melibatkan warga negara. Di wilayah Persekutuan Putrajaya, 5 kes telah dilaporkan dan iaitu 5 kes daripada kluster baru iaitu kluster Selasih yang kesemuanya melibatkan warga negara. Di negeri Terengganu, 2 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi iaitu Sabah yang kesemuanya melibatkan warga negara. Di negeri Perlis, 2 kes saringan pulang daripada Sabah yang kesemuanya melibatkan warga negara. Di Melaka, 1 kes pulang dari Sabah yang melibatkan warga negara. Di negeri Pahang, 1 kes saringan pulang dari Sabah yang kesemuanya melibatkan warga negara dan di Pulau Pinang, 1 kes pulang dari Sabah yang melibatkan warga negara. Sehingga kini terdapat 20 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 3 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 136 kes, iaitu bersamaan dengan 1.18% daripada jumlah keseluruhan kes. 4 kluster baru telah dilaporkan, iaitu di Selangor, kluster Meru, 1 di Sabah, 1 kluster iaitu kluster Johor, di wilayah Persekutuan 1 kluster baru iaitu kluster Selasih dan di Kedah 1 kluster iaitu kluster Bah Ketil. Kluster Jalan Meru Selangor iaitu kluster baru ini telah dikenal pasti di Kelang Selangor. Kes indeks kluster ini iaitu kes 11,148 adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 30 tahun. Kes mula bergejala pada 24 September 2020 dan saringan COVID-19 dikesan positif pada 29 September 2020 dan kes telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Susulan itu, saringan kontak rapat telah dijalankan dan 3 kes positif COVID-19 bagi kluster Jalan Meru telah dikenal pasti. Semua kes positif ini melibatkan warga negara Malaysia. Mereka telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh untuk pengasingan dan rawatan. Sehingga 1 Oktober 2020, 12 tengah hari, sejumlah 169 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. 3 kes dikesan positif COVID-19 dan 166 individu ialah kluster Johor Sabah. Kluster baru ini telah dikenal pasti di Tawau Sabah. Kes indeks iaitu kes 10,273. Adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 31 tahun. Kes mula bergejala demam dan batuk sejak 14 September 2020. Saringan COVID-19 dikesan positif pada 20 September 2020. Susulan itu, saringan kontak rapat telah dijalankan dan 4 lagi kes positif COVID-19 bagi kluster Johor telah dikesan. Semua kes positif ini melibatkan warga negara. Mereka telah dimasukkan ke Hospital Tawau untuk rawatan lanjut. Sehingga 1 Oktober 2020, 12 tengah hari, sejumlah 126 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. 5 kes dikesan positif COVID-19, 11 individu dikesan negatif dan 110 masih menunggu keputusan. Jumlah jangkitan adalah masih dalam siasatan.
Untuk kluster baru yang ketiga ialah kluster Selasih di wilayah Persekutuan Putrajaya. Kluster baru ini telah dikenal pasti di wilayah Persekutuan Putrajaya dan kes indeks kluster ini ialah 11,134, adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 37 tahun yang mempunyai sejarah perjalanan ke Kota Kinabalu, Melangkap dan Kudansan, Sabah pada 13 hingga 20 September 2020 dan 24 hingga 27 September 2020. Kes mula bergejala demam dan batuk sejak 25 September 2020. Kes tiba di Kuala Lumpur International Airport pada 20 September 2020 dan saringan COVID-19 dikesan positif pada 28 September 2020. Susulan itu, saringan kontak rapat telah dijalankan dan 6 lagi kes positif COVID-19 bagi kluster Selasih telah dikenal pasti. 6 kes positif ini melibatkan warga negara Malaysia. Mereka telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh untuk pengasingan dan rawatan. Sehingga 1 Oktober 2020, jam 12.30 hari, sejumlah 28 individu telah disaring dan keputusan saringan adalah seperti berikut. 7 kes dikesan positif COVID-19, 8 dikesan negatif dan 13 individu masih menunggu keputusan. Punca jangkitan masih dalam siasatan. Kluster baru yang keempat ialah kluster Bah Ketil, Kedah. Kluster baru ini telah dikenal pasti di daerah Baling dan Langkawi, Kedah. Kes indeks kluster ini ialah kes 11,129, adalah seorang lelaki warga negara Malaysia berumur 39 tahun yang mempunyai sejarah perjalanan ke Tawau, Sabah pada 17 hingga 21 September 2020. Kes bergejala batuk dan sakit otot bermula pada 24 September 2020 dan mendapat rawatan di sebuah pusat perubatan di Sungai Petani, Kedah. Saringan COVID-19 kes indeks dikesan pada positif pada 28 September 2020. Susulan itu, saringan kontak rapat telah dijalankan dan 8 lagi kes positif COVID-19 bagi kluster Bah Ketil dikenal pasti. 3 kes positif ini melibatkan warga negara Malaysia. Mereka telah dimasukkan ke Hospital Sultanah Bahia dan Hospital Langkawi, Kedah untuk rawatan. Sehingga 1 Oktober 2020, jam 12.30 hari, sejumlah 252 individu telah disaring. Keputusan saringan adalah seperti berikut. 9 kes dikesan positif COVID-19, 203 adalah negatif dan 40 individu masih menunggu keputusan. Punca jangkitan masih dalam siasatan. Untuk makluman semua, Malaysia pernah mencatatkan kes COVID-19 tertinggi pada 4 Jun 2020 iaitu sebanyak 277 kes. Yang mana 270 kes adalah di kalangan bukan warga negara daripada Depo Tahanan Imigresen Bukit Jalil. Dengan 260 kes positif COVID-19 dicatatkan pada hari ini, ia merupakan kedua tertinggi pernah dicatatkan di Malaysia setakat ini. Ini sememangnya angka yang merisaukan kita. Bilangan kes ketiga tertinggi pula dicatatkan pada 26 Mac 2020 iaitu semasa Perintah Kawalan Pergerakan Fasa 1 iaitu sebanyak 235 kes yang terdiri daripada 27 kes import, 208 kes penularan di dalam negara yang melibatkan 157 kes warga negara dan 51 kes bukan warga negara. Jika dilihat pada peningkatan kes mutakhir ini, ia tertumpu di dua negeri iaitu negeri Sabah dan negeri Kedah. Namun kini terdapat juga kes-kes dan kluster-kluster baru yang dikesan di negeri-negeri lain. Kementerian Kesihatan mengambil maklum pengumuman hari ini oleh Menteri Kanan Pertahanan Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengenai pelaksanaan kawalan rentas daerah di seluruh negeri Sabah yang akan berkuat kuasa mulai 1 minit jam malam 3 Oktober 2020 sehingga 16 Oktober 2020. Pada masa yang sama, Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan bersasar di 4 daerah iaitu Tawau, Lahadatu, Kunak dan Semprona yang diumumkan sebelum ini kekal berkuat kuasa seperti biasa.
Diharapkan pendekatan yang lebih agresif ini akan membantu mengawal situasi penularan COVID-19 di negeri Sabah. Pada masa yang sama, Kementerian Kesihatan dan agensi-agensi berkaitan akan berusaha sedaya upaya bagi mengawal penularan COVID-19 di seluruh Malaysia dan kerjasama semua pihak adalah amat-amat diperlukan. Kementerian ingin menasihati orang ramai agar terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Jadikanlah nasihat-nasihat ini satu kebiasaan baru dalam kehidupan seharian. Elakkan 3S dan 3C, iaitu elakkan kawasan yang sesak, crowded places, elakkan kawasan yang sempit, confined spaces, dan elak seimbang atau bertutur dengan jarak yang dekat, close conversation. Amalkan 3W, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, wash, memakai alat pelitup muka di tempat awam yang telah diwajibkan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara pada 1 Ogos 2020 atau jika bergejala, dan WARN, iaitu amaran daripada kementerian yang lebih berkonsep peringatan seperti elakkan bersalaman, bersentuhan termasuk melagakan mana-mana bahagian tubuh badan sebagai menggantikan kebiasaan bersalam. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul. Dapatkan rawatan segera jika bergejala. Duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung. Lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru, iaitu syarat-syarat yang telah ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. Penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter mesti diamalkan pada setiap masa. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang awam akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan yang sewajarnya adalah dilaksanakan secara berterusan. Dimaklumkan laporan penggembara dan pemastautin tetap Malaysia yang positif COVID-19 dari 3 April hingga 1 Oktober 2020 dan disahkan positif COVID-19 adalah sejumlah 1,086 kes, dan hari ini ada pertambahan 1 kes yang pulang pada luar negara iaitu United Kingdom. Dan juga dimaklumkan jumlah saringan kumulatif ujian COVID-19 untuk bukan warga negara sehingga 1 Oktober 2020 adalah sejumlah 81,859 individu. Jumlah positif yang jumlah positif yang dikesan adalah 3,456 dan jumlah negatif adalah 78,271. Jumlah yang masih menunggu keputusan adalah 132. Namun begitu, daripada 3,456 kes positif, 265 masih diasingkan dan dirawat di hospital, dan tiada kes yang dirawat di unit rawatan rapi, dan jumlah kes kematian kekal 8 kes iaitu bersamaan dengan 0.23%. Dimaklumkan kluster depo tahanan immigration sehingga 30 September 2020 hanya satu kluster iaitu depo tahanan immigration Semenyih yang masih aktif, dan individu yang disaring setakat ini adalah 356. Jumlah kes positif adalah 3 dan yang melibatkan seorang bukan warga negara. Dimaklumkan laporan kapasiti harian 59 makmal COVID-19 negara yang telah menjalankan ujian RT-PCR pada 30 September ialah 39,854 ujian. Dan semalam kita berjaya melaksanakan 15,991 ujian bersamaan dengan 40%. Dan dimaklumkan laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 1 Oktober 2020. Dan kluster yang pertama adalah kluster tembok di Kota Star. Hari ini ada pertambahan kes baru iaitu 88 kes, menjadikan jumlah keseluruhan 91 kes. Jumlah yang telah disaring setakat ini ialah 530.
Kluster yang kedua adalah kluster laut di Kunak, Sabah. Ada pertambahan 74 kes menjadikan jumlah keseluruhan 98 kes dan jumlah yang telah disaring setakat ini adalah 544 kes. Untuk kluster Benteng Lahadatu di Sabah, ada pertambahan 10 kes hari ini dan menjadikan jumlah kes ialah 889 dan kita telah berjaya melaksanakan saringan kepada 12,344 individu. Kluster Bangang-Bangang di Semprona, Sabah ada pertambahan 10 kes menjadikan jumlah keseluruhan 297 kes dan kita telah berjaya menjalankan saringan 484 individu. Untuk kluster Selasih di wilayah Persekutuan Putrajaya ada pertambahan 6 kes menjadikan jumlah keseluruhan 7 kes dan jumlah yang telah disaring adalah 28. Seterusnya untuk kluster Meru ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah keseluruhan 4 kes. Untuk kluster Bakawali di Johor Bahru, Johor ada pertambahan 4 kes menjadikan jumlah keseluruhan 15 kes. Untuk kluster Bah Ketil di Baling dan Langkawi, Kedah ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah keseluruhan 9 kes. Untuk kluster Bakau di Semprona, Sabah ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah kes 18. Untuk kluster Kampung Sakong Semprona, Sabah ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah keseluruhan 10 kes. Untuk kluster yang baru Juhua di Tawau, Sabah ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah keseluruhan 5 kes dan jumlah yang telah disaring adalah 126. Dan dimaklumkan juga kluster sungai di Kedah dan Perlis tiada pertambahan kes pada hari ini. Jumlah keseluruhannya 100 kes dan kita telah berjaya melaksanakan saringan untuk 25,406 individu. Untuk kluster Tawar di Kedah tiada pertambahan kes hari ini dan jumlah kes keseluruhannya 92. Kita berjaya melaksanakan setakat ini 18,272 individu. Dan untuk kluster pulau di Kunak, Semprona dan Sabah tiada pertambahan kes hari ini. Jumlah kes adalah 49. Untuk kluster Selamat Semprona, Sabah tiada pertambahan kes. Jumlah kes keseluruhan ialah 25. Dan untuk kluster Telaga tiada pertambahan kes, kekal dengan 16. Untuk kluster Bunga di Negeri Sembilan tiada pertambahan kes, kekal 11. Untuk kluster Buang Sayang tiada pertambahan kes, kekal 9 kes. Untuk kluster Benteng Pelabuhan Kelang di Selangor tiada pertambahan kes hari ini, kekal 9. Seterusnya dimaklumkan kluster Jalan Ampas pun tak ada pertambahan kes, kekal 9 kes. Kluster Kuartus di Sabah tiada pertambahan kes, kekal 7 kes. Untuk kluster Depo Tahanan Imigresen Semenyih 2 tiada pertambahan kes, kekal dengan 3. Dan untuk kluster Udin tiada pertambahan kes, kekal dengan 3. Setakat ini kita ada 128 kluster dan 100 kluster telah pun ditamatkan. Jadi kita masih memantau 28 kluster yang aktif untuk tempoh 28 hari. Seterusnya dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian COVID-19 di kalangan pesakit sebelum menjalani pembedahan di Hospital Kementerian Kesihatan setakat 30 September 2020 adalah sejumlah 145,586 pesakit. Daripada jumlah tersebut, 79 pesakit dikesan positif COVID-19 bersamaan dengan 0.05%. Juga dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian RTK antigen setakat 30 September 2020 adalah sejumlah 238,550 ujian. Jadi pada hari ini dapat kita simpulkan 260 kes positif COVID-19 telah dikesan. Daripada jumlah tersebut hanya 1 kes import bukan warga negara pulang pada United Kingdom dan 259 kes adalah penularan tempatan. Dan saya buka kepada sebarang pertanyaan, dipersilakan. Selamat petang ya Tan Sri. Barulah kita kena patuh pada SOP supaya kita jadi kalau kita ambil mudah ataupun kita anggap kalau kita ambil kembali normal, kita anggap keadaan telah kembali normal dan itu kita lihat satu ketidakpatuhan
Jadi sama ada rakyat Malaysia ataupun petugas sama ada rasa ke semasa. The other concern is recently the number of violators of the RMCO SOP were found to be originating from those patronizing nightclubs and pubs. So would how Ministry recommend COVID-19 screening because I realized there were a lot of those compounded. So yeah. Okay, I answer your second question first. Under the RMCO ataupun PKPP, we have not opened or allowed pubs and clubs to be open. So if there's actually clubs serving still without permission and then continue to function, then I think the authorities, the Police Diraja Malaysia will take action. So we have not, because there's a high risk in terms of transmission in the pubs and the clubs. So that's that's the second question. The first is with regards to Sabah. Sabah is one of our state, so we are looking at interstate travel, right? Interstate travel. So today we have decided, we have already decided that on the 27th of September, those returnees from Sabah will be screened, will be tested in KLIA. So we do have teething problems initially, but now with the collaboration of all parties, the airport authorities as well as the Air Asia, in terms of spacing the flight, because on Sunday 4 flights landed in almost the same time, so there was a long congestion because of that. So now our intention is to continue to screen as part of surveillance. So surveillance-wise, we have done ILI screening, we have done SARI screening, and we have also been reporting pre-operative cases as part of our surveillance screening. And now, in addition to that, there is actually screening for those returnees from Sabah. So we will continue to do the screening, and the process of screening is that when they have to fill in the form, and they will be swabbed, and then they have to we will put the wristband for them, and also to explain the issuance of HSO, Home Surveillance Order. HSO is Home Surveillance Order. And they will be placed at home for 14 days, right, until we get the results. Now, once the result is positive, the ambulance will come to the home and then make sure that to fetch the patient and then to admit to the hospital. I think there's no issue. Everybody understands that from day one, all positive cases will be isolated and treated in our hospital, right? So if you look into, in terms of the infectivity, 2 weeks ago, we only have the minimum cases that we have 150. Today has increased to more than 1,000 cases, 1,300 cases. Now, if the case, the result comes back as negative, however, when we look into the profile of the individual, if they have contact with a positive patient, that means his friend and etc. is positive. So if that's the case, the individual will be quarantined for 14 days, mandatory quarantine for 14 days. Now, if the individual comes back, a passenger comes up, and the result comes back negative, but the individual has symptoms, in terms of the second day or third day, probably have symptoms of fever, cough, we also will quarantine them for 14 days. Now, the issue is, if the result comes back as negative and the passenger have no contact with positive patient, no symptom at all, in KLIA, and KLIA 2 will issue the quarantine for 14 days until we get the result. If the result is negative, we can consider to end the mandatory quarantine. However, we will advise the patient to self-regulate and self-quarantine at home. But in case there's a fever, they have to come to the hospital or the clinic. And because of fever and plus negative, it's a compulsory quarantine. The moment they get a fever, compulsory quarantine. So I hope this is clear.
The reason being is that those coming from Sabah, yang come from Sabah, returnees from Sabah, not necessarily they come from the 4 area. Some green area, some yellow area. So we must treat the Sabahans or those coming from Sabah fairly for the state. So likewise, if your one state area is zone positive, for example, red zone, for example, then those going into the red zone and coming out, you need to be tested. And also if negative, need to be quarantined for 14 days. So interstate, can you imagine, for example, between Melaka and Johor, if you were to test and then you're negative, you quarantine for 14 days. So interstate travel. So we are looking at interstate travel between Sabah and also Semenanjung, as well as Johor, for example, interstate like Kedah and Perak, for example, Johor and Melaka. So number one, we do not do the screening. Now the additional part is that we are doing the surveillance and screening for 2 weeks. So for the 2 weeks, then we'll know in terms of the numbers, how many cases and trace them. So that's important. Second, there will be an interstate in terms of screening. But quarantine is only for those who have negative and negative plus exposed to a positive patient. Negative or have symptoms, they will be quarantined, compulsory quarantine for 14 days. Positive, no issue, straight away to the hospital. And those negative but no exposure to positive patient or no exposure or no symptoms, then the issuance of HSO is for 14 days. But once the result comes back, maybe on the 5th day, maybe on the 4th day, then we will end the quarantine, mandatory quarantine. But we will advise self-regulation, self-quarantine for 14 days. And they can come to the clinic on the 13th day for to have the blood test or to have the test done on the 13th day. So that's how we monitor interstate travel. I hope that's clear to everybody. Soalan saya, adakah strain di Sabah dan Kedah berbeza, memandangkan ada bertanya tempoh kualiti berbeza dari dua-dua negeri ini? Dan soalan yang kedua, kes baru melibatkan mereka yang pulang dari Sabah meningkat dan ini pastinya meningkatkan nilai kadar kebolehjangkitan ataupun nilai ANOC hingga ke tahap membimbangkan. Jika ia berlaku, apakah persediaan KKM dan mungkin ada kemungkinan untuk PKP dilaksanakan secara peringkat kebangsaan? Memandangkan setiap negeri mempunyai laporan kes baru dan jumlah pesakit yang masuk ICU pun semakin meningkat. Terima kasih. Kalau kita lihat kat Kedah, memang kita dah kenal pasti oleh makmal IMR, iaitu strain yang kita kesan ialah strain D614G daripada Siva Gangga, Tawar dan juga Sungai. Jadi strain ni kita rasa, kita percaya dia datang dari negeri India, iaitu di Siva Gangga. Dan kita telah juga melaksanakan kajian untuk strain virus di Sabah. Dan strain tersebut juga ialah D614G yang datang dari Indonesia dan juga Filipina. Jadi strain yang sama kat situ. Tetapi strain yang di Kedah dan di Sabah bukan yang sama. Tetapi ialah D614G. Iaitu kumpulan sama tapi dia ciri-ciri bukan yang sama. Jadi oleh itu kita rasa kebolehjangkitan tu meningkat sikit kalau dibandingkan dengan strain-strain yang sebelum ni. Jadi apa yang penting ialah mengambil tindakan kesihatan awam. Dan kita melihat kepada RT ataupun R0 di Sabah, di Kedah contohnya, pada peringkat awal adalah tinggi, iaitu lebih pada 2. Tapi sekarang kita berjaya turunkan kurang pada 1 dah, 0.6 kalau tak silap saya. Dan juga di Sabah juga kita lihat ialah RT dia ialah 1.4. Jadi dengan tindakan kita sekarang, iaitu PKP bersasar di 4 daerah dan juga iaitu kita mengambil tindakan sekatan jalan raya di antara daerah dan juga tindakan kesihatan awam dan memperketatkan kawalan sepadan kita, iaitu yang penting kita kalau boleh kita memperketatkan kawalan sepadan, mungkin kita boleh kawal jangkitan COVID-19 ni. Jadi kita percaya dengan tindakan kita dulu, sekarang kita boleh kawal jangkitan COVID-19 di Sabah.
Dan di Selangor pula kita lihat walaupun pesakit ataupun mereka yang telah dijangkiti tak banyak, tak ramai lagi yang dijangkiti, tetapi sebab kepadatan penduduk dan sebagainya, keboleh jangkitan kuman ni adalah tinggi, iaitu 1.9. Walaupun individu ataupun kes yang dikesan tak tinggi seperti di Sabah, tetapi virus tu, keboleh jangkitan virus tu tinggi. Jadi tindakan kita ialah melaksanakan tindakan kesihatan awam, dan kita lihat untuk tempoh 9 bulan kita telah pun mengguna pakai tindakan ataupun menjalankan tindakan kesihatan awam ni, dan kita telah menamatkan 100 kluster. Sekarang ni kita ada 24 kluster lagi. Jadi peperangan ni masih berjalan. Dan kalau kita lihat kepada peperangan kita, ada 3 fasa. Fasa pertama ialah peperangan MCO ataupun PKP, iaitu ketika tu semua rakyat Malaysia duduk di rumah, dan kita telah mengadakan satu artificial environment, iaitu duduk di rumah, dan kita melaksanakan tindakan kita, iaitu tindakan kesihatan awam. Lepas tu kita berjaya menurunkan lengkung ataupun flatten the curve, dan bila kita berjaya flatten the curve kerana PKP adalah amat mahal untuk negara kita, ya. Jadi kita kena ubah pada CMCO. CMCO kita membenarkan sektor ekonomi untuk berfungsi kembali, tetapi patuh kepada SOP. Ketika itu kita tak membenarkan sektor sosial, sektor sukan, sektor pelajaran untuk kembali berfungsi. Jadi mereka tetap lagi CMCO. Dan lepas tu kita berjaya turunkan angka 2 digit hingga 1 digit. Dan bila kita berjaya 1 digit, kita tukar strategi kita, iaitu kita melaksanakan RMCO ataupun PKPP. Dan PKPP ni kita kembali kepada kehidupan biasa kita, iaitu kita balance ataupun timbang rata balance in terms of life and livelihood. Dan apabila kita timbang rata kedua-duanya, iaitu nyawa dan kehidupan, jadi kita ada satu sahaja yang kita perlukan kerjasama daripada rakyat Malaysia, iaitu patuh pada SOP. Jadi kita telah keluarkan dalam PKPP kepatuhan kepada SOP. Dan kalau kita patuh kepada SOP, insya-Allah kita boleh kawal jangkitan COVID-19, dan kita perketatkan kawalan sepadan kita. Dan peningkatan kes bukan sahaja di negara kita, tetapi di luar negara juga kita dapati kes makin meningkat. Salah satu sebab mungkin ada mutasi, kedua ialah musim sejuk semakin dekat, dan ketiga kita lihat negara-negara yang telah mencapai tanda aras pun menghadapi masalah yang sama, iaitu peningkatan kes secara mendadak. Jadi kementerian memohon kerjasama daripada seluruh rakyat Malaysia untuk patuh kepada SOP, dan kalau kita patuh, insya-Allah kita boleh putuskan jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Three questions. The first question is, what's KKM projection for current wave and how many weeks before we hit the peak? Then the second question about the Sabah returnees. Adu Melaka Amiruddin Yusuf, after coming back from Sabah, he was tested negative and cut the result to clear the SSO, but he was informed by the exco that he is positive today. And then similarly, yesterday, Sarawak has 2 cases that was tested negative but tested positive later. And then, so we would like to ask, do you still stand by your decision to allow Sabah returnees to break quarantine after the negative test? So what are the chances of someone testing negative on the PCR test and positive a few days later? And then the third question is about Kedah. So for the Tembo cluster, is it a recent cluster because there are many cases of bukan organized? All right, thank you very much for the 3 questions. So I answer the third question first. For cluster Tembok in Kedah, it is actually in a prison, so it's a contained environment. Yesterday, there's 1 death and 2 cases have been detected among the warden. So, and then we continue to screen the people, and now we have an increase of cases in cluster Tembok.
So it's a contained environment, but we'll continue to do active case detection for tembok clusters. Then the second is with regards to the projection of the, perhaps you are looking into, yes, you look into the chart, we have increased cases lately, and that probably is the beginning of a new wave. However, the onus is on us whether we can flatten the wave again. So likewise, in March and April, we're beginning to have an increase of cases, and it was projected on the 14th of April 2020 that we will have a peak. So it's up to us now to flatten the curve. So we have done it before, and we can do it again, so to flatten the curve. But we have the experience now, we have the, as compared when we were in March, but we need the collaboration for each and every one of us so that we can comply to the SOP and hopefully we can flatten the curve again. So that's, I think, although we can see the cases are increasing, if we come together we can make the impossible possible and flatten the curve again. We have done that before, we are going to do it again. So, and the second question is regards to the test. Now, certainly the test is that we know that incubation period is about 14 days. And the test, maybe number one is the sensitivity of the test. So are we doing the sensitivity of test is 100% or not? So normally RT-PCR, that's the benchmark for us to do the testing. And the test reliability is very high. It's almost about 99%. So we can actually trust the step. We can actually trust the report or the RT-PCR. Then when the result is negative, we are not saying that, you are free. We are telling them that the onus is on you now to monitor yourself. If you have fever and symptom, you come to the hospital, a clinic, straight away is a quarantine for you for 14 days. And even asymptomatic, and you have symptoms, some patient will be admitted to the hospital. If we suspect that it's highly to be a COVID-19 with the symptoms, although you are asymptomatic, we'll admit you to the hospital as well. So that's, I think, it's not that when we say end of mandatory quarantine, you are free. That means the onus is on you to self-regulate and self-quarantine yourself in your home. So if you have symptoms, then you contact us. Then we will continue to provide the necessary treatment for you if there are symptoms. So I hope I answer your 3 questions. The only issue is the setting out of precedence. If we were, for example now, in red zone, anyone coming back from red zone, and we must test them, and then if the test is negative, we quarantine them. So the question is, if that's the case interstate, one state is actually red zone, and we have red zone, many red zone before, Sri Petaling, Titiwangsa, Cheras. So if red zone in Cheras, those going to Cheras, coming out of Cheras, are we going to test them, or are we going to quarantine them if they are negative? So now we are looking at red zone. To be fair, not only Sabah, but you have to look into the red zone. If the policy is that in all red zone that we need to quarantine them, we need to test them and we quarantine them, and then it must be applicable to all states, not only to Sabah, it must be interstate as well. So that's what we are justified. But we are saying that although it's not mandatory quarantine, it is actually onus is on the individual, the passenger, to make sure that you do not infect your family. You continue to make sure that you stay at home and self-regulate and self-quarantine yourself. Whenever you have fever, contact us, and then we will come and and fetch you from home, or you come to the clinic, then we will continue to treat you, to isolate you and treat. From Malaysia Gazette. Soalan saya adalah, adakah anak-anak sekolah selamat untuk ke sekolah memandangkan Selangor yang berisiko dengan mengambil perkembangan semasa COVID, dan ada tak sebarang perbincangan telah diadakan dengan Kementerian Pendidikan berkaitan ini? Terima kasih. Jadi memang kita ada perbincangan dengan Kementerian Pelajaran, dan setakat ni kita lihat memang risiko tu tetap ada. Kalau tak nak risiko, kita semua duduk di rumah. Tetapi kalau kita keluar dari rumah, ada risiko. Tapi kita kena menguruskan risiko tersebut. Jadi setakat ini di sekolah, kalau tak ada jangkitan, kita ada biarkan. Tetapi contohnya di Kedah,
sekolah dia ada jangkitan antara guru dan murid, kita tutup sekolah tu, kita akan buat nyacemah, penyakuman di kawasan sekolah dan sebagainya. Jadi risiko tu tetap ada, tetapi setakat ini tak ada laporan yang ada kluster di sekolah. Okay, Assalamualaikum. Saya ada soalan mengenai yang Tan Sri tweet. Adakah itu bayangan aktiviti akan dilaksanakan semula ataupun berlangsung? Terima kasih. Jadi perkara tu bukan perkara yang baru, iaitu ketika saya tweet, iaitu daripada hari pertama lagi saya tweet, iaitu sekali lagi saya mengingatkan kepada semua rakyat Malaysia yang tiada urusan penting di luar, dinasihatkan duduk di rumah. Kalau kita nak keluar dari rumah kerana ada urusan penting, patuh kepada SOP. Itulah tujuan utama saya tweet. Iaitu bukan perkara baru, tapi hanya memperingatkan rakyat Malaysia untuk duduk di rumah kalau tiada urusan penting. Kalau ada urusan penting, pastikan kita patuh kepada SOP 3W dan amalkan 3W, elakkan 3S. Itulah yang kita pohon rakyat Malaysia untuk patuh kepada SOP. Can see that until yesterday, September, for Cluster Barang-Barang, till the data yesterday not counted just now, there was 458 individuals screened for this cluster, and the positive was 287 cases. And as compared to 421 individuals screened according to the data of Tuesday, the screening speed seems to be relatively slow, or it's because of the population there is not much, or is there any other problem faced by the MOH in doing screening there, because all this country has stated to focus the resources over there. And the second question is, because before this there were a lot of government ministers and deputy ministers went to Sabah for PRU. So until today, is there any ministers or deputy ministers tested positive for COVID? Thank you. All right, thank you very much. So if you look into the cluster Bangang-Mangau, because the incident rate is very high, about 60%. So we have screened, but and the number of positive is very high. So what we are going to do is, the first is we have already implemented the TEMCO in that region. So once we have implemented the TEMCO, it's not only one village, multiple villages as well as the city, the town. So we will continue to increase our screening, test in that region, so that we hope that we can contain the infection. And the community there, because we have really locked down in terms of border control as well as the roadblocks, so they are not able to get out of the region. So we will screen everyone there. So hopefully we were able to contain the infection. But more importantly is continue to test them, to identify them. Then once positive, we isolate them and then treatment. So we also have prepared isolation centers for all the positive cases, not only in hospital but also in other centers. Second is when you look into there is a 60%. What was that second? In terms of the ministers, we do have a few politicians been involved in terms of diagnosed positive. And those have a close contact with the positive cases, we have to quarantine them for 14 days. So it's not right for me to highlight any names and etc. because that's against the confidentiality of the patient. But certainly a few politicians been diagnosed positive, and those close contact, they follow the procedure that is to quarantine for 14 days. So I think that has been done. But more importantly, we're monitoring the whole cases, and the next 2 weeks will be very crucial for us. That's the reason why, because the next 2 weeks is going to be crucial. We have already set up in terms of mandatory testing for all returnees from Sabah. So we hopefully that we can contain the infection and good border control, and then we'll do our public health intervention in every district that has been identified, namely Tawau, Kunak, Lahad Datu, and Semprona. And now we have extended the roadblocks to other yellow zone, for example, so that we can actually contain the infection, and hopefully we'll continue to do the screening. Tan Sri, good evening. I have 2 questions. With regards to the HSO, which you explained, I understand that you explained that
after the first test where they are tested negative, second test they are tested negative, they can be free of the HSO. But we also do know that some people display symptoms only on the 5th or 8th day, or maybe even later. So are they still considered high risk and should be quarantined for 14 days? That's one question. Second question is, this is one of the questions which many social media users have asked. Why was the swab test and the quarantine order only imposed on September 27, when we already knew that Sabah was already a high-risk state with many cases before? Which means people who go to Sabah are already considered high risk. So some are questioning that there's been a little bit of lax in the SOP, which resulted in the 260 cases today. So these are the two questions. Thank you. All right. The first question in regards to the testing. If the test RT-PCR result is negative and no exposure to a positive patient or no symptoms after, so the result probably, but the issuance of HSO is 14 days. If the result is on the 5th day, on the 6th day, then we examine the patient, individual, no symptoms, then we advise them to stay at home. In any time, for example, they have symptoms and then they have to contact us. So, and we advise them for self-regulation at home. But it's not a mandatory, but self-regulation at home. So we do have a few cases, they contact us because then they have symptoms, sore throat, etc. And straight away, we come to the clinic and then we examine, although still asymptomatic, still negative, we test them, still negative. But because of the symptoms and negative, we admit them to the hospital because symptoms is almost like a COVID infection. So I think that's how we look into it in terms of to monitor those negative cases. Then the next question is regards to 27 September. So this is actually, although we implemented it on the 27th September, rest assured the function, we have been giving the reports every day in terms of detection, etc. Why? Because our public health intervention already started much earlier. And the state at that point of time also have issued closure of markets and etc. So from the state office, then the army actually helped us in terms of strengthening the border, those who are party and etc. So strengthen the border has been done. And we have 98 roadblocks before announcement. So during that 1 week before election, we already have the roadblock in place. The only difference is that we have not announced it, but activity already been done at the ground level. So I give example, we already deploy our doctors to Sabah and Sarawak. Sabah and the 4 districts. We also deploy some of the equipments and all that. So we send our equipments, PPE and what have you in the certain areas. So activities has been done at that point of time. And we also have identified 6 hospitals to be a COVID hospital. There is Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu, Hospital Dutch of Kent Sandakan, Hospital Tawau, Hospital Keningau, Hospital Lahad Datu, Hospital Wanita and Kanak-Kanak Likas. So 6 hospitals we already identified, we already top up the equipment because we learned from the past, PPE, glove, everything. And also we deploy our staff to the area. Then if you see the trend here, we also have the MAIPS before, the temporary hospital. So in Sabah, for example, the bilangan katil untuk sakit COVID 552. So the utilization now is 60%. And the beds for ICU, 66. Utilization, 12%. And the ventilators, we have sent ventilators there, 139 ventilators. So we will continue to monitor closely. And Dato' Raisa is looking into every hospital in terms of the equipment, and we are monitoring very closely. Then pusat rawatan and quarantine COVID-19 berisiko rendah, like what we did for MAIPS. So we have 7 centers already identified. One Institute Latihan Kementerian Kesihatan Hospital Tawau for 88 patients. Then Penjara Tawau, because for the detainees, we also have the Penjara Tawau, 215 patients there. And then Complex Sukan Tawau, we have restarted, but at the moment we have not enrolled any patient, admit any patient there. Dewan Arena Belia, we have 2 patients there. Dewan Tun Haji Mustafa Lahad Datu, 39 patients. IPD Lahad Datu, we have no patient there. And PPR Bubul Area Sempurna, we have 7 patients. So we already plan in terms of
in terms of the beds for asymptomatic and low risk. The high risk, grade 3, 4, and 5, they will be admitted to the hospital. So the planning already started even before. The only thing is the announcement of a TEMCO in that region. The reason we did not announce the TEMCO is that if we announce the TEMCO, that means we are stopping, we are forcing people to stay at home, right? That's the TEMCO. So indirectly, we do not want to be seen to stop people to go for election. But we already have the SOP for election, and even those being quarantined, we allow time off for them to go for election. So that it's not an official at that point in time. So on the 27th, we make it everything official. So it's public, visible to the public only on 27th. But the activity has been done for the last 2 weeks. So that's why I think you look into our social media, we have sent our doctors, we have sent our nurses, and we sent our staff all to in Sabah even before 27. So that's what you're saying is essentially preparations were already done way before. Exactly. Exactly. So it's not that we have not responded. Otherwise, you won't get the update every day. Right. So the activities has already been done. And we gave you the update in social media as well, a press statement every day about the situation in Sabah. So now the additional to it is that on the 27th, because 27th, we realized that people are coming home. Now, if you were to implement on the 25th become an issue, you're stopping people to go back to Sabah and then, for election, etc. So we implement midnight of 26, 12 midnight, 1 minute after 12 midnight, then we implemented in terms of the screening. So although we apologize because there's hiccup initially because we did not expect 4 planes, for example, landed in the same time, one plane, about 1,000 passengers, etc. So there were a long waiting queue. But rest assured, it is actually for the interest of the public. So at least that you are tested negative or positive, then we will isolate you. And it's free. So we did not charge anyone, the passenger, for paying 250 ringgit for the test, for example. So if there are no more questions, kalau tak ada soalan lagi, sekali lagi saya ingin memperingatkan kita semua, iaitu hari ini kita lihat ada pertambahan kes mendadak, iaitu 260. Dan kita harap dengan pertambahan ni kita pertingkatkan iaitu kepatuhan kita kepada SOP, sama ada petugas ataupun rakyat Malaysia kena patuh pada SOP, dan insya-Allah kita jaga keluarga kita jaga komuniti dan negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Setia